Yang pertama, senyum. Senyum merupakan sedekah yang paling mudah untuk dilakukan oleh setiap orang, dan Rasulullah adalah orang yang paling pemurah dengan senyuman yang tak lekang di wajahnya. Hal ini membuatkan orang sekeliling senang padanya. Abdullah bin Al-Harith radhiyallahu anhu berkata, "Aku tidak pernah melihat seseorang yang lebih banyak tersenyum daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Hadis riwayat At-Tirmizi. Yang kedua, berzikir. Amalan berzikir juga merupakan perkara kebiasaan yang dilakukan oleh baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan lidah baginda tidak lekang memuji nama-nama Allah yang indah, tidak mengira waktu. Selain itu, menggunakan lisan atau lidah, kita juga boleh berzikir melalui hati, sama ada ketika berdiri, duduk dan berbaring. Sesungguhnya dengan berzikir akan membuatkan hati kita tenteram, seperti firman Allah Subhanahu wa taala. Ingatlah, hanya dengan mengingati Allah maka hati menjadi tenteram. Surah Ar-Ra'd 28. Bismillahirrahmanirrahim. Yang ketiga, ketika memakai pakaian disunatkan untuk membaca bismillah ketika hendak memakai pakaian dan apabila ingin melepaskannya. Hakikatnya, membaca bismillah ini disunatkan untuk setiap perbuatan. Memulakan dari bahagian sebelah kanan ketika memakai pakaian dan sebelah kiri apabila ingin menanggalkannya. Yang keempat, sebelum tidur disunatkan untuk menutup pintu, tingkap, memadamkan api dan lampu, berwuduk, memuhasabahkan diri, mengibas-ngibas tempat pembaringan sebanyak 3 kali dan berbaring miring di sebelah kanan. Setelah itu, bacalah ayat kursi 3 kul, iaitu surah Al-Ikhlas, Al-Falaq dan Al-Anas. Kemudian hembuskan pada tapak tangan dan usapkan ke seluruh anggota badan. Sekiranya ketika tidur kita berasa terkejut, takut atau gelisah, disunatkan untuk membaca doa perlindungan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, yang terakhir, mengucapkan salam dan bersalaman. Apabila bertemu dengan sesama Muslim, disunatkan untuk kita mengucapkan salam, Assalamualaikum ataupun Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sama ada pada orang yang kita kenal ataupun tidak. Kemudian bersalam-salaman. Hal ini seperti sabda baginda Nabi Muhammad SAW. Keutamaan dalam Islam adalah dengan memberi makan dan mengucapkan salam pada orang-orang yang kamu kenal ataupun tidak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allah Subhanahu wa taala memuji semua perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menamakannya sebagai teladan yang baik. Dalam firman-Nya yang bermaksud, sesungguhnya telah ada pada diri Rasulullah itu teladan yang baik bagimu, iaitu bagi orang yang mengharap rahmat Allah dan balasan kebaikan pada hari kiamat, dan dia banyak menyebut Allah. Surah Al-Ahzab ayat 21. Ini menunjukkan bahawa orang yang meneladani sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berarti dia telah menempuh jalan yang lurus yang akan membawanya mendapatkan kemuliaan dan rahmat Allah Subhanahu wa taala. Orang dalam hidupnya mengamalkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sejak ia bangun tidur sampai tidur kembali, maka orang tersebut akan mendapatkan 4 keuntungan di dunia dan 4 keuntungan di akhirat. 4 keuntungan di dunia. 1. Dia disayangi orang di dunia. 2. Dia ditakuti musuh ataupun syaitan. 3. Hidup akan diberkati.
4. Agama tidak akan tercemar. Keuntungan di akhirat. 1. Di kubur kita mengenal wajah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 2. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberi syafaat pada orang yang selalu menghidupkan sunnah. 3. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengenal kita di padang mahsyar. 4. Berjiran dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Imam Muhammad bin Ismail Al-Bukhari berkata, orang Muslim yang paling utama adalah orang yang menghidupkan sunnah-sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang telah ditinggalkan manusia. Maka bersabarlah wahai para pencipta sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kerana sesungguhnya kalian adalah orang yang paling sedikit jumlahnya di kalangan manusia. Rahim Karimun Azim Alimun Halim Hakimun Matin